السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله ومن والاه أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد Alhamdulillah kita memanjatkan kesyukuran pada Allah Subhanahu Taala kerana kita diberi peluang lagi untuk bersama pada majlis ayah, ayah pemimpin masuk syurga sekeluarga pada hari ini pada bulan Ramadan Al-Mubarak yang kita doakan pada Allah Subhanahu Taala Allah memberikan keberkatan kepada kita, Allah turunkan rahmat kasih sayang kepada kita agar terus bagi ayah-ayah yang berada di depan kaca TV yang bersama dengan pasangan bersama anak terus committed bersama al-Quran dan program pada hari ini dibawakan langsung terus daripada Masjid Sultan Salahuddin Abdul Aziz Shah Shah Alam untuk sama-sama kita melihat pada tajuk pada hari ini ayah adalah cermin iaitu program majlis ayah yang diinspirasikan daripada surah at-tahrim ayat yang ke-6 Allah menyatakan auzubillahi minasyaitonirrajim Ya ayuhalladina amanu ku anfusakum wa ahlikum nara. Wahai orang-orang yang beriman, jagalah diri dan keluarga kamu daripada azab api neraka Allah Subhanahu Wa Taala. Ada tiga sudut yang kita akan lihat pada setiap sesi kita. Sudut inilah yang kita akan lihat dalam ayat demi ayat, dalam surah demi surah di dalam Al-Quran yang diturunkan pada bulan Ramadan yang kita sambut setiap saban tahun yaitu tiga sudut itu yang pertama kita ingin bina syurga di rumah. Inilah panduan daripada surah At-Tahrim ya, yaitu yang pertama bina syurga di rumah, yang kedua ialah bina rumah di syurga. Ha, itu tuan-tuan dapat saksikan di atas skrin bina rumah di syurga, apa peranan ayah, apa peranan ayah dengan ibu, dengan anak. ya. Dan yang ketiganya ialah kita ingin melihat perjuangan harian kita. Apakah tindakan, apakah amalan yang perlu kita buat sebagai tanda. Betul-betul ya Allah saya sebagai ayah ingin berjuang sampai ke titik akhir untuk mendapat rahmat menuju kepada syurga Allah SWT. Inilah tiga sudut dan pada hari ini alhamdulillah kita bersama dengan ustaz Abdul Khair Jalil. Assalamualaikum ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar ustaz hari ini? Alhamdulillah. Alhamdulillah ya kita bertemu hari ini untuk sama-sama kita melihat surah Al Ahzab hari ini ustaz ya. ya. Bersama dengan tuan-tuan yang berada di depan kaca TV, di Facebook mungkin boleh share ya boleh kongsikan uh, program ini lantaran kita ada siri sepanjang Ramadan dan mungkin ada yang tertinggal tetapi bagi ayah yang mungkin mungkin tertinggal siri-siri yang lepas, boleh layari ya, di Facebook Masjid Sultan Salahuddin Abdul Aziz Shah di platform Sinar Harian di samping uh, platform di TV Al-Hijrah Astro Oasis dan juga platform-platform uh, yang berkongsi sama mesej untuk memperjuangkan keluarga sampai ke syurga kita mulakan majlis kita kepada hari ini dengan membaca Umul kitab dipimpin oleh Ustaz silakan Ustaz, Syakran, Ustaz. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين Amin amin ya Rabbal alamin. Moga-moga Allah terus memberikan hidayah sebagaimana kita berdoa sebentar tadi. Eh Dinasiratul mustaqim. Setiap kali kita solat, katanya. Yeah, uh, sebenarnya right. ayah menjadi imam ataupun adik-adik yang mungkin menjadi imam di dalam solat terawih. ya, uh, ataupun di dalam solat isya, dalam solat fardu berjemaah. Sebenarnya kita memohon tunjukkanlah kami. Ya, kalau ayah yang sembahyang pada waktu malam sembahyang sunat walaupun dua rakaat berseorangan tetap kita memohon dengan eh dinasirah tal mustaqim ustaznya yeah. disebabkan uh, kita mesti ada minda bahawa hidayah itu bukan untuk kita seorang kita sahaja seorang. betul ustaz betul. ya dan inilah yang kita ulang pada setiap hari mungkin ada yang kata bahawa saya ulang ni samalah ustaz kadang-kadang uh, ada nak rasa bosan tak berani nak cakap betul. tetapi uh, sebenarnya pengalaman ustaz lah ya mendalami Al-Quran uh, sehingga di peringkat kebangsaan dan peringkat antarabangsa uh, ada tak wujud rasa bosan membaca Al-Quran dan uh, macam mana Ustaz terus bersemangat sampai sekarang Ya Ustaz, bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillah, Rabbil Alam, alaihi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dia bila kita dengan Al-Quran ni ya, Sebab tu bila Contohnya lah kalau kita baca Quran pun ya. Setiap kali kita nak baca sebab tu dia ajar Pada kita untuk kita membaca isti'adah Isti'adah nah, kan? isti, adah. isti, adah. isti Kita mohon perlindungan Betul. nah, Maksudnya kita minta Allah bantu kita Sebab bila kita duduk depan Quran ni Banyak cabaran dia usah Belajar ilmu-ilmu Al-Quran ni cabaran dia memang besar Nah, terutamanya daripada syaitan sendirilah. Betul. Sebab syaitan tidak suka untuk melihat orang-orang faham Al-Quran. Al Jadi kalau ditanya pada saya soalan begitu memang secara peribadinya cabarannya begitu. Ada. Sebab memang akan ada. Mm -hmm. Kita akan rasa oh Allah benda ni kadang-kadang kita bila kita belajar rasa susah. Kan ustaz kan. Okay. Ha, macam kita nak memahamkan satu-satu ayat, kita nak menghafal memang yeah. susah. Nah, jadi dia akan ada rasa-rasa ataupun perasaan-perasaan begitu. Ha, kok mana-mana pun memang kita kena doa. Nah uh, biar kita boleh istiqamah dalam kita istiqamah. belajar al-Quran. Baik. Okey, jadi itu uh, panduan yang penting kepada saya kepada tuan-tuan yang berada di depan kaca TV pada hari ini ataupun di Facebook. Uh, sebenarnya yang nak rasa bosan ataupun cabaran tu memang ada, Ustaz Ia memang, ada, ya, memang ada. real. Ia ya, bukannya hanya setengah golongan sahaja kerana kita ada musuh yang Allah dah nyatakan dalam surah Yasin, dalam tempat-tempat lain dalam surah Al-A'raf bahawa syaitan kalau boleh dia nak Elakkan, ...elakkan kita kan. daripada mendekati Al-Quran kisahkan kita pisahkan, Quran ya misalnya. dan dalam surah Ar-Rahman al bila Allah kata al Quran itu tandanya apa Allah amat sayang memberi rahmat kepada kita bila tuan-tuan pada hari ini dapat bersama Al-Quran ya bila uh, bersungguh ya nak belajar Al-Quran pasal kadang-kadang ada orang kata ada lagi benda lebih menarik ya, betul tetapi pasal. bila kita nampak ini adalah Amat menarik kerana ia datang daripada pencipta ya, Daripada pencipta bersungguh-sungguh Untuk menyampaikan mesej ini kepada kita Jadi bagi ayah-ayah Dia kalau katakan dengan anak lah Ustaz Kalau kita tak interested bahasa Inggeris lah Interested tu maksudnya kita berminat dengan anak tu Mungkin kita rasakan saya CEO Saya pangkat besar Anak ni Kan tetapi bila kita mula sahaja interested pada si anak, maka kita akan bertemu dengan sinar-sinar tentang permata-permata yeah. dalam diri yeah. anak. Itu baru interested pada anak. Yeah. Apatah lagi kalau interested kepada kitab Allah Subhanahu Wa Taala, tuan-tuan yang berada di hadapan kaca TV yang sedang mengikuti program ini, sudah tentu Allah akan membuka, ya, membuka uh, satu persatu dan itulah salah satu daripada isi daripada surah Al-Ahzab. Surah Al-Hazab ini surah uh, per uh uh, hizib iaitu kerjasama ya kerjasama musuh-musuh ya tetapi di dalam uh, orang yang beriman juga ada ahzabnya maka kalau kita menyerah diri kepada Allah Subhanahu wa taala interested pada Allah kesannya apa Allah akan buka hikmah demi hikmah hikmah demi hikmah walaupun walaupun antara nama orang yang menarik dalam surah al-ahzab ni Zaid Ustaz Zaid. Yeah, yeah. Zaid saya pun terkejut eh ada nama Zaid dalam surah ini uh, biasanya Nabi Muhammad Rasul-Rasul tu ok yeah. lah ya. ataupun orang yang paling jahat orang yang paling baik tapi tiba-tiba ada nama Zaid salah satunya surah Al-Ahzab ini uh, benda itu memang tough mencabar nak menukar daripada Zaid bin Muhammad anak angkat Nabi SAW kepada Zaid bin Harithah ini sejarahnya tetapi kerana Nabi menyerahkan diri pada Allah ikut peraturan Allah, Allah terus bantu. Dan itulah yang berlaku pada tuan-tuan. Jom kita baca surah Al-Ahzab ayat ke 69 hingga 72 di mana kita akan nampak kaitan dapat panduan bagaimana ayah adalah cermin dalam keluarga kita. Jom dipimpin oleh Ustaz. InsyaAllah sama-sama kita akan lihat, kita akan perhatikan dan kita akan tadabur. Surah Al Ahzab yang akan saya bacakan bermula ayat 69 hingga 72 22. insya-Allah. Ya, halaman 427. Ya, betul Ustaz. A'udzubillahi minasy-syaitonir-rajim. <tik> Bismillahirrahmanirrahim. Yeah. كَانَ عِنْدَ اللَّهِ Qadallahu Alim. Surga Allahu Azim. Alhamdulillah terima kasih diucapkan kepada Ustaz membacakan Sebenarnya. ya ayat uh, ayat Al Ahzab ayat yang ke-69 hingga 60. 72 sebentar tadi ya bercerita tentang wahai orang-orang yang beriman jangan jadi ya. Wahai orang yang beriman, jangan kamu seperti orang yang menyakiti Nabi Musa maka Allah membersihkannya daripada tuduhan-tuduhan yang mereka lontarkan dan dia seorang yang mempunyai kedudukan yang terhormat di sisi Allah Swt. Allah bercerita tentang bagaimana komitmen di dalam satu organisasi, ya dalam masyarakat Nabi Musa bersama pengikutnya dan Allah memberitahu juga dalam satu keluarga ya uh, seorang ayah bersama dengan anak-anaknya itu dengan ahli keluarga dengan pasangannya apakah seruan Allah uh, wahai orang-orang yang beriman janganlah kamu seperti orang yang menyakiti nabi Musa Ya, apa maksud jangan menyakiti Nabi Musa? Nabi Musa sebagai pemimpin, Ustaz ya. Yeah, tapi dia punya pengikut dia Bani Israel itu kita tahu dalam surah Al-Baqarah ya. Dia buat apa istilahnya banyak songil orang cakap. Ha, ya, banyak hati. komplain juga. Banyak saya. komplain. Banyak komplain, ha, banyak komplain yeah. tapi komplain yang tidak benar. Ah ha, semalam yeah. kita bincang surah Mujadilah ya, komplain tetapi yang membawa yeah, kepada hak dan kebenaran itu diperlukan. Kalau kita tak komplain, kalau kita tidak beri maklum balas, mungkin akan kekallah sesuatu kerosakan berlaku ataupun tradisi yang tidak tidak baik. Jadi dalam ayat ini ya ayyuhallazina amanu wahai orang beriman janganlah kamu jadi seperti mereka yang azau Musa ya. Yeah. Atau Musa ini maksudnya menyakiti Nabi Musa. Dia kalau katakan satu kalau kita tengok peristiwa ketika nak sembelih lembu Ustaz ya. Yeah dia tanya warna apa jenis apa hmm. yang itu ini apa sebagainya uh, padahal sebenarnya dapat arahan boleh je terus buat ya yeah. kerana ia menyukarkan lagi ya yeah. yeah, dan uh, kalau kita tengok lagi bila katakan mereka dah selamat mereka nampak ada satu kumpulan yang ada berhala mereka dah selamat dah ni ya yeah. yeah tetapi dia kata Nabi Musa boleh tak buat berhala macam orang sana kan <laughs> dia identiti Bani Israel ini kerana dia telah dizalimi uh, dia menjadi oppressed mindset ya, minda yang tertekan, orang begini dia, dia tak konsisten. Ustaz, ya. Dia kadang-kadang baik dengan orang ni, kemudian dia tak baik dengan orang yang sama. Jadi dia tak konsisten. Dan ini perkara yang perlu diberi perhatian oleh ayah-ayah. Pelajaran daripada ayat ini, salah satunya ialah anak-anak kita, kalau dia selalu sangat dimarah, Ustaz, ya, selalu ditekan, akhirnya dia ada oppressed mindset iaitu dia ni tak konsisten dalam kebaikan. Dia kadang-kadang yeah. dia sokong kebaikan, kemudian dia lawan kebaikan. Itu berlaku kerana apa? Dia sudah lama Bani Israel ini telah lama ditindas oleh oleh Firaun dan Al-Quran ataupun kalau dalam kitab pada zaman mereka ini Taurat adalah untuk membebaskan mereka daripada minda dizalimi tersebut. Inilah yang penting pada zaman ini, ayah-ayah membawakan Al-Quran kepada anak kerana apa? Kerana bila bercakap tadi tentang ayat 70. Wahai orang-orang beriman, bertakwalah waqulu qawlan sadida. ya Bertakwalah pada Allah dan berkatalah dengan perkataan yang benar, yang sesuai dengan apa yang Allah inginkan. Maksudnya ayah-ayah kena jaga perkataan, saya lah Ustaz, ya? kena jaga perkataan. Jangan sampai kuasa yang ada pada saya kuasa kecil sebagai ayah dalam rumah disalahgunakan untuk menekan untuk marah ataupun mengancam pada si anak kerana kalau ia tidak bertepatan dengan Allah Subhanahu itu menjemput azab dan malapetaka pada keluarga tetapi kalau dijaga elok-elok kesannya apa pada ayat 71 Allah menyatakan dua perkara yuslih lakum a'malukum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum Allah akan baiki amal saya dan ahli keluarga saya dan yang keduanya Allah akan ampunkan dosa dosa kamu barang siapa yang bertaat pada Allah dan Rasul faqad faza fawzan azima ini adalah kejayaan yang amat-amat besar jadi dalam tajuk kita pada hari ini ayat ini mencerahkan sebenarnya sebelum bercakap pelbagai perkara sebenarnya ayah kena jaga perkataan yeah. ya dan ibu yang menemankan ayah pada sesi ini juga kena jaga perkataan kadang-kadang mungkin tak puas hati ustaz kadang-kadang ya? yeah. rasanya pasal nak memberi nasihat yeah. tetapi nasihat itu kadang-kadang melirit dan membina ketaatan pada pada ayah bukannya ketaatan kepada Allah dan Rasul sebagaimana dalam ayat 71 ini. Jadi Kesannya kadang-kadang dengan anak kita tu emosi mengatasi akal gitu. Emosi kita. mengatasi akal kan. Yes. Jadi anak itu dia takut kepada ayah. ayah. Yalah kadang-kadang dia terlanjur juga itu ya. Yeah? Yes. Uh, tetapi kita mohon Allah ampunkan kita. Amin. Salah satu uh, perkara penting yang perlu dibuat untuk Allah ampunkan kita itu kena jaga perkataan. Ya, yes. yeah? kena jaga dan itu sebabnya bercakap tentang uh, mulut kita ini ia adalah satu aset dan juga dia boleh jadi liability Liberty. kepada kita Ustaz aset kalau cakap perkara yang sadi Allah baiki amal kita hmm. ya segala kesilapan kita tu Allah akan baiki dan Allah ampunkan ke depan Allah akan baikkan yang belakang Allah akan ampunkan itu satu perkara yang penting untuk kita sebelum berjumpa dengan Allah Subhanahu Wa Taala dan ayat yang ke-72 itu yang Ustaz baca sebentar tadi itu adalah ayat yang amat berat tu saya. Ya, sesungguhnya kami menawarkan amanah kepada langit-langit yang besar ini, yang luas ini dan bumi uh, dan gunung Fa'abaina. Ya, yeah. yeah. mereka itu aba menolak untuk memikulnya. Tetapi yang sanggup saya, oh, yang sanggup itu adalah saya lah tu. kan? okay. Kalau ada yang kata, eh sejak bila pula saya cakap sanggup, rupa-rupanya ini di alam roh. Ustaz, ya? Perjanjian, gitu, Perjanjian kita, kita dulu. Okay. Kalau ada yang kata, saya tak ingat pun. kan? Sebenarnya mudah je nak tahu kita ingat ke tak ingat. Apakah yang tuan-tuan makan pada buka minggu lepas? Ha, soalannya kan? <laughs> kalau siapa yang boleh ingat minggu lepas apa yang dimakan, soalan keduanya, berapa suap makanan itu kita makan? Kalau dapat dua jawab, jau, ya, dapat dua saya. jawapan ini maksudnya memang kita kuat ingatan lah sebab tu insan tu namanya insan, insan saya sebab dia ada perkataan nasiya Insan cepat lupa cepat lupa ha. jadi Allah bawakan azzikr al Allah bawakan peringatan kerana azzikr ini maksudnya apa peringatan yang memang dah ada dalam ya, diri kita betul fitrah ni. kita ingat balik oh rupanya saya pernah berjanji ya, ya. innahu kana zaluman jahula Allah menyatakan manusia ini sering menzalimi dan juga jahil. Dan bercakap tentang jahil ini bukan sekadar jahil intelek. Ramai orang sekarang Ustaz ada SPM, ada degree, master, PhD yeah, ber, ber PhD PhD. Tetapi rupanya uh, istilah jahil dalam ayat ini dalam Al-Quran bukan sekadar pasal intelek tetapi adalah berkaitan dengan apa? Perasaan. perasaan orang cakap IQ ya tetapi sekarang ini lebih penting EQ spiritual gitu. spiritual ya emosi dan emosi. spiritual dan itulah yang didoakan oleh Nabi Musa pada ayat 65 hingga 67 itu uh, berlindung pada Allah agar jangan jadi orang yang jahil kan pasal Nabi Musa ini bukan tak bijak Taurat ya yeah, betul tapi khuatir nanti kalau dia marah ya dia mungkin akan tolak orang sana ataupun pasal Nabi Musa ni strong Musa, character perasaan. ya amat yeah. kuat dan inilah panduan daripada Allah Subhanahu Wa Taala untuk kita ayah dari segi perkataan, dari segi memikul amanah ini kita sebenarnya menjadi cermin, menjadi cermin kepada anak pada isteri kepada ahli keluarga kita kalau kita dapat betul-betul adil lawan pada zalim sebentar oh. tadi dan kalau kita boleh cari ilmu sedikit moga-moga dengan program ini dapat ilmu agar jangan sampai kita bukan tak faham kat sini tetapi jangan ikut di sini. Bila ikut di sini kita akan jadi orang yang jahula, kita mungkin gagal menunaikan amanah. Tetapi kalau kita yakin dan ikut panduan daripada Allah sebagaimana yang kita bincang beberapa ayat ini ustaz ya. Allah janjikan dua perkara. Amal kita ke depan insya-Allah akan jadi lebih baik dan segala kesilapan kita dunu bakum itu Allah akan ampunkan. Subhanallah tawaran daripada Allah yang besar yang kita akan tengok lebih mendalam lagi sebentar lagi kita berehat sebentar majlis ayah ayah pemimpin masuk syurga sekeluarga. Kembali kita dalam majlis ayah, ayah pemimpin masuk syurga sekeluarga. Pada hari ini kita dalam tajuk ayah adalah cermin kepada ahli keluarga dan inilah yang kita akan bawa ke akhirat nanti kalau cermin itu memantulkan perkara positif, salim, maka kesannya nanti ia akan dibawa di hadapan Allah dengan ganjaran rahmat daripada Allah untuk ke syurga. Jika pantulan daripada cermin itu pada si anak kepada si isteri itu adalah dalam bentuk yang negatif, dalam bentuk yang tidak sedida, istilah yang dinyatakan dalam ayat 70 surah Al-Ahzab, khawatir nanti akan ditanyakan oleh Allah amanah ini di hadapan Allah Subhanahu Taala. Bersama kita ialah Profesor Madia Siti Hawa Ali, Pengurusi Pendidikan Persatuan Kesihatan Reproduktif Kelantan. Assalamualaikum Prof. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih prof sekali lagi bersama dalam tajuk kita ayah adalah cermin. Terima kasih, Dan kita akan bersama prof ya untuk sama-sama melihat kepada sekarang ini kita zaman di mana orang uh, maju dengan pendidikan SPM dengan degree ijazah, master dan PhD. Pendidikan IQ intellectnya tinggi tetapi Kadang-kadang cabarannya ialah bila sampai ke rumah, ayah, macam saya lah kadang-kadang, ialah um, tidak tercermin pendidikan tinggi tersebut. Malah kadang-kadang emosi itu tidak dapat dikawal sehinggakan memberi kesan kepada anak, kepada isteri. Terutama apabila Prof banyak berinteraksi dengan, dengan masyarakat. Kalau boleh Prof berkongsi, ya. Yeah apakah dapatan prof pengalaman bersama sosial dan apakah perkara yang perlu diberi perhatian untuk masyarakat ini terus maju ke depan silakan prof yes. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh kepada Ustaz Fazrul dan Tuan Kari dan para penonton sekalian. Uh, terima kasih kerana mengajak saya sekali lagi. Um, tajuk ini mungkin dah disebut juga oleh uh, Pencerama-pencerama lain sebelum ini ya, yang juga menyebutkan tentang peranan ke ayah uh, untuk um, mengimbau ataupun untuk melihat apakah ayah ini satu cermin atau sebuah cermin dalam kehidupan kita. Um, saya rasa kita uh, ada dua, ada dua atau tiga situasi ya. Yang pertama sekali yang saya ingin ketengahkan pada peringkat awal ini ialah Uh, hakikatnya bahawa kita adalah um, hasil atau produk keibubapaan kita ya ini ini sangat penting yang kita harus tahu uh, tetapi kita seorang yang berakal dan ada ilmu kita boleh membaiki keadaan kita tidak selamanya kita akan mengalahkan hasil pendidikan keibubapaan kita itu ya uh, jadi bila bercakap tentang ayah sebagai cermin ini selalunya ada debat antara uh, uh, apa ni nature dan nurture dari segi asalnya dari segi biologinya dan dari segi uh, Perilaku uh, persekitaran uh, yang, di, yang ditunjukkan oleh Ayah tadi uh, Saya rasa debat ini kita tahu dah Lama berlaku ya dan, dan kita Tahu juga bahawa um, Dalam kehidupan kita Memang kita akan mengikut Contoh-contoh uh, uh, perilaku yang di, yang terutamanya dari ibu bapa kita sendiri ya. Uh, kalau saya boleh echo uh, tuan coach Zaid uh, dua, dua tiga hari lepas yang mengatakan bahawa kanak-kanak uh, selalunya tidak mendengar tapi dia mengikut tingkah laku kita, uh, tingkah laku atau perilaku kita. Jadi uh, pertama sekali saya ingin hanya membawa satu um, perbincangan lah uh, untuk kita fikirkan bersama. Uh, kerana uh, perkara ini selalunya telah didebatkan di dalam kalangan ahli sosiologi keluarga dan eh, juga ahli ulama eh, tentang uh, sebelum ayah itu menjadi cermin ya yeah, ayah itu sepatutnya wujud eh yeah, wujud dari segi bukan saja biological dan fizikal uh, tetapi harus ada dari segi psychological, spiritual dan soci sociological. Maknanya presence eh kewujudan dia dia mesti ada dia mesti ada dalam lingkungan keluarga dia tu. Kita mesti rasa presence dia tu keadaan kewujudan ke, ke dia. Jadi masalah yang sering dibincangkan beberapa dekat yang lalu ini, eh, sudah beberapa dekat kita membincangkan masalah ini, ialah persoalan uh, ayah ya, uh, figura ayah yang semakin lenyap atau semakin pupus, uh, disappearing father figure ini semakin lama semakin tak ada semakin lama semakin tak ada jadi bila dia tak ada dia tidak boleh menjadi suatu cermin kepada keluarga dia ya dan ini satu perkara yang sangat melungsingkan eh? dan saya rasa ramai uh, uh, ramai kumpulan atau banyak usaha-usaha telah dibuat mungkin termasuk juga usaha uh, program ini sendiri ya eh? yang cuba memberi semula uh, semangat ataupun mengingatkan ayah ataupun memberi uh, apa ni uh, uh, kekuatan kepada ayah untuk menjadi satu uh, figure ataupun uh, figura yang boleh dirasai oleh keluarganya sendiri ya jadi the disappearing father ni banyak isu lah. cuma saya ingin mengatakan bahawa ini adalah satu isu yang sangat uh, uh, menyukarkan dan sangat penting untuk kita perhatikan ya dalam kehidupan kita. Um yang kedua ialah soal ayah menjadi cermin yang baik. Tadi ustaz uh, father telah uh, father jasa sebutkan ya dalam ayat itu uh, pertamanya ayah ni adalah orang yang kita telah berikan amanah. Dan dia terpaksa menjalankan sama ada dia suka atau tidak Bila dia sudah bersetuju untuk menjadi seorang ayah Dia mesti menjalankan amanah ini dan tanggungjawab ini dengan sebaiknya Jadi maknanya persediaan dia untuk menjadi seorang ayah itu sangat penting ya. Kerana dia mesti tahu apakah yang saya perlu lakukan uh, Bukan hanya uh, bertindak secara natural sahaja seperti itu Ya, keadaan natural ni memang ada dalam dalam darah daging kita sebab kita telah dididik oleh ibu bapa tetapi alam sekitar yang ada sekarang ini per, per, apa ni kehidupan kita yang ada sekarang ini mungkin berubah ya dan kita perlukan ilmu pengetahuan dan kita mesti tahu apakah cara yang sebaik ini untuk kita uh, membimbing keluarga kita jadi soalnya uh, tadi juga telah disebutkan Um, bila ayah diberi kuasa untuk membimbing keluarga itu, haruslah membimbing dan menguruskan keluarga itu dengan sebaik-baiknya. Uh, saya ingin bagi contoh, misalnya kesan kesan uh, kehidupan ayah ini kepada anak. Telah ada banyak kajian sebenarnya ya, yang tentang uh, kesan ayah kepada anak. Uh, misalnya kita dapati bahawa ayah yang memberi contoh yang baik ataupun engage dengan anaknya sejak daripada lahir lagi, sejak daripada bayi akan memberi satu kepastian, ini kajian terutama kajian kriminologi, kajian sosiologi dan sebagainya menyatakan bahawa ayah ini Uh, boleh menolong mengurangkan kadar jenayah dalam kalangan remaja ayah yang engage dengan remaja malah uh, di negara-negara barat seperti US, UK, di Eropah dan sebagainya mereka mengatakan uh, jika ayah itu menjadi contoh yang baik boleh dipastikan bahawa 75% remaja wanita misalnya tidak akan terlibat dalam kehamilan remaja ataupun 80% lemaja lelaki tidak akan terlibat dengan jenayah dan masuk penjara. Ha? Begitu besar kesannya ya. Uh, saya sendiri secara yakin boleh mengatakan um, remaja yang datang ke OSTC ya di hospital-hospital di misalnya di, di bagi pengalaman saya di hospital USM ya? saya boleh dengan yakinnya mengatakan hampir 70% mereka tidak mempunyai hubungan yang baik dengan ayah mereka. Terutamanya dengan ayah mereka ya. Jadi mempunyai ayah yang tidak berfungsi. Tidak ada contoh ha? Tidak ada contoh yang boleh dia gunakan sebagai uh, Apa, petunjuk untuk dia uh, bertindak sebagai orang dewasa Kita tahu dalam kajian sains uh, tumbuh besaran kanak-kanak ini Kesan ke atas kanak-kanak lelaki dan perempuan mungkin sama sebelum akhir balik Tetapi selepas akhir balik ha? kesan uh, perilaku ayah ini amat ternyata pada kanak-kanak lelaki. Di sinilah mereka akan belajar kemahiran sosial. Di sinilah mereka akan belajar bagaimana menghadapi uh, kehidupan, macam mana menghadapi orang lain dan sebagainya. Begitu besar kesan dia. Ya? Jadi jika ayah tidak memberi berat, uh, mengambil berat, maka kita dapati anak itu akan memilih mungkin contoh-contoh yang tidak munasabah. Ya dan jika abah atau ayah tidak boleh menggunakan bahasa yang baik atau tingkah laku yang baik misalnya nah dan sentiasa bersifat keras mendera anak dan dan ibu misalnya dan keadaan ini akan menjadi lebih teruk Saya ada banyak contoh sebenarnya yang kanak-kanak yang menghadapi masalah penderaan dalam keluarga ini yang menunjukkan bahawa mereka memang akan mem boleh terpengaruh dengan kelakuan-kelakuan bapa ini misalnya kajian kami yang tahun uh, 2011 ke ya eh, 11 saya tak ingat eh exactly tapi kita dapati misalnya bila kita tanya wanita-wanita yang didera berapa ramai anak-anak mereka yang melihat mereka didera dan eh, secara umumnya 88.9% menyatakan bahawa penderaan itu berlaku di depan anak mereka jadi ini adalah satu contoh yang sangat tidak baik eh. Jadi kita akan menghadapi kanak-kanak yang sama ada akan mengikut perilaku itu atau saya juga ada banyak pengalaman yang ibu mengatakan anak menjadi pendendam kepada ayah. Ya, jadi ini pun satu tabiat yang eh, tidak baik, eh, tidak secara psikologi tidak baik untuk anak itu. Dia akan sentiasa memikir bagaimana dia akan membalas dendam kepada ayah dia. Ya. Ha? Jadi uh, ini satu perkara yang saya rasa sangat uh, perlu diingatkan kepada ayah. Selain daripada cara ayah berhubung dengan anak, uh, juga sangat penting ialah cara ayah berhubung dengan ibu. Bagaimana ayah berkomunikasi dengan ibu Ini menjadi contoh ya. Sebab ini akan terbawa-bawa kepada kanak-kanak itu bila dia dewasa, dia bila memilih pasangan, dia akan berhubung atau berkomunikasi seperti ibu bapanya. Jadi kalau ibu bapa dia mempunyai uh, proses hubungan atau komunikasi yang sangat uh, apa ni, uh, tertekan atau mencederakan emosi, inilah yang akan mereka bawa uh, jika mereka tidak mengambil uh, tindakan sendiri untuk mengatasi uh, masalah tersebut. Ya? Uh, jadi um, saya rasa secara umumnya jika ayah boleh menjadi ayah yang positif, eh? cermin yang positif ini. Bukan hanya dia untuk ahli keluarga dia juga, tetapi dia mewakili keluarga itu dalam komuniti. Anak-anak akan melihat bahawa inilah contoh saya untuk bertindak dalam komuniti saya. Ayah saya orang yang bertanggungjawab Ayah saya orang yang sentiasa menolong orang lain ha? Atau ayah saya orang yang sentiasa bersedekah ber, uh, Sentiasa ber, uh, berlapang dada Membantu orang lain dan sebagainya Dan ini akan menjadi contoh kepada anak itu Dan anak akan merasa uh, bangga uh, Untuk mempunyai ayah yang seperti ini Bukan wang ringgit menjadi kebanggaan Tetapi uh, perilaku ini ha? Dan satu lagi perkara yang penting Saya rasa ialah uh, ayah Memberi ataupun mengajar anak-anak ini persoalan maruah keluarga. Ya? Jadi bila anak-anak ini faham soal integriti atau dignity pada diri dia ada maruah dan maruah ini sangat penting sebagai seorang manusia, maka dia akan merasa uh, sangat uh, uh, penting ya, untuk uh, meneruskan uh, hubungan dia dengan orang lain dan merasakan bahawa um, dia boleh bergerak eh, ataupun boleh hidup dalam keadaan yang lebih aman, eh, lebih selesa. Selain daripada soal ibadah selain daripada soal hubungan dia dengan Allah Subhanahuwataala, yeah. uh, ya. Jadi kita sebenarnya berada dalam situasi bahawa kita mungkin ada satu keadaan uh, ayah yang mempunyai cermin yang sangat terang, ya, yeah, ataupun mempunyai cermin yang kusam, ya, yeah, dalam kehidupan ini. <laughs> ya, yeah, jadi uh, kita tak boleh pilih ayah kita tetapi kita haraplah kita dapat mengatasi keadaan-keadaan ini jika uh, ia terus berlaku dalam kehidupan kita. Uh, saya benci. Baik, terima kasih diucapkan uh, kepada ya. Profesor uh, atas pencerahan yang uh, amat-amat uh, mencerahkan ya. Sebentar tadi bila Prof menyatakan uh, tentang engagement ya, maksudnya hubungan si ayah itu. Kalau di dalam Al-Quran tadi bercakap tentang uh, asasnya itu pada perkataan dahulu. Jadi ia membawa kepada integriti, kepada akhlak si anak, ahli keluarga dan memancar ke dalam masyarakat. Terima kasih saya ucapkan kepada Profesor Madia Siti Hawa Ali, Pengurusi Pendidikan Persatuan Kesihatan Reproduktif Kelantan atas kesudian bersama dan harapnya kita dapat bersama lagi Prof. InsyaAllah. InsyaAllah. Baik, insyaAllah. Terima kasih diucapkan dan tuan-tuan perempuan yang berada pada hari ini kita dalam tajuk kita ayah adalah cermin Ustaz ya. ya Amat betul. penting sebentar tadi bila Profesor Madia Siti Hawa menyatakan bahawa banyak kes berlaku adalah kerana ayah mungkin tak berapa bercakap ataupun kadang-kadang mungkin cakap sikit tetapi yang lebih daripada itu kalau cakapnya negatif dan juga boleh membawa kepada penderaan di dalam rumah perbuatannya ya pun perbuatannya perbuatannya itu akhirnya inilah kalau di hujung itu kalau ayah tidak betul betul sedar amanahnya itu Allah menyatakan pada ayat 72 innahu kanazaluman jahula mudah untuk menzalimi dan mudah juga untuk membuat perkara-perkara yang orang anggap sebagai bodoh kan okay. tetapi boleh berlaku ada yang mendera anak kerana anak mungkin uh, lambat buka pintu okay. ataupun kerana mungkin anak bising dan sebagainya perkara-perkara yang dulu betul-betul bersungguh nak anak ya yeah? uh, tetapi bila dah dapat anak anak ini sebagai amanah ia disia-siakan yang kita mohon betul-betul pada Allah Subhanahu taala Allah jauhkan daripada keluarga kita tuan-tuan sekalian agar Allah jaga bantu kita untuk menunaikan amanah memang berat memang berat Allah cakap di sini langit bumi semua tak mampu tetapi kita mengambil tanggungjawab itu tetapi kita ada kelebihan kita ada panduan daripada Allah yang akan membantu kita syaratnya kita selalu berinteraksi dengan Allah maka interaksi itu akan masuk ataupun tersebar dalam bentuk hubungan bersama ahli keluarga dan akan memancar ke dalam dalam masyarakat. Itulah tiga perkara yang kita ingin, ingin ambil pada hari ini ya, iaitu dalam erti kata bina syurga di rumah, jaga perkataan di rumah bersama ahli keluarga dan perkataan itu akhirnya terjelma dalam bentuk perbuatan Ustaz ya. Itu yang pertama. Yang keduanya bagaimana untuk bina rumah di syurga kita tambah amal soleh dan istighfar untuk berjaya di akhirat ya dan amal soleh dan istighfar ini sebenarnya adalah hasil daripada perkataan yang bagus sebentar tadi pada ayat 71. Dan yang ketiganya bagaimana untuk perjuangan masuk syurga sekeluarga ilmu amat penting untuk kita mengelakkan daripada menjadi ya secara default. Ha, default kalau kita uh, rasa nak kahwin kahwin uh, ikut kursus pun tak uh, dengar tak dengar hmm. secara default automatiknya Allah beritahu pada ayat 72 ayah-ayah memang akan menzalimi ayah-ayah memang akan buat kerja bodoh <laughs> kan uh, Kasar, Kasar penerangan daripada ayat ini. Tapi itu realiti yang perlu diberi perhatian oleh saya sendiri. Allah menegur saya kepada ayah-ayah yang ada di depan kaca TV. Kalau kita tidak serius memikirkan amanah ini, kita mudah menzalimi isteri dan anak. Kita mudah membuat kerja-kerja bodoh kepada isteri dan anak. Tetapi Allah amat-amat sayang pada kita. Allah berikan panduan hidayah. نحن ندعو معا لكي يدعونا نون إلى الجنة إن شاء الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا حامدين حمدا شاكرين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك اللهم إنا نعوذ بك من شر ما عملنا وشر ما لم نعمل Ya Allah, Ya Tuhan kami Sesungguhnya kami berlindung kepadamu, Ya Allah Dari keburukan apa yang kami lakukan Dan dari keburukan apa yang kami tidak lakukan Allahumma inna na'udhu bika min zawali ni'matik afiyatik, Wa tahawuli afiatik Wa faja'ati ni'matik Wa faja'ati ni'matik Wa, faj wa jama'i sakhatik Ya Allah, Ya Tuhan kami Sesungguhnya kami berlindung kepadamu Dari lenyapnya ni'matmu dari beralihnya keselamatan yang merupakan anugerahmu dari datangnya siksa-Mu yakni bencana secara mendadak dan dari semua kemurkaan-Mu Rabbana la taj'alna fitnatan lil zalimin wa najjina bi minal qaumil kafirin Ya Allah ya Tuhan kami Janganlah engkau jadikan kami sesaran fitnah bagi kaum yang, yang zalim Dan selamatkanlah kami dengan rahmatmu ya Allah Dari angkara kaum yang kafir اللهم سلمنا وسلم ديننا وسلم توحيدنا وسلم معرفتنا وسلم أرواحنا وسلم أجسادنا اللهم عافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة واصرف عنا بحق القرآن العظيم ونبيك الكريم شر الدنيا وشر الآخرة يا الله سلامتك لها كامي أقاما كامي كبرشياء كامي معرفة كامي Ruh kami, tubuh badan kami. Wahai Allah, tenteramkanlah kami daripada segala malapetaka di dunia dan siksa di akhirat. Jauhkanlah kami. Jauhkanlah daripada kami akan segala kejahatan di dunia serta kejahatan di akhirat dengan hak dan kebesaran kitab Al-Quranul Karim dan Nabi engkau Muhammad sallallahu alaihi wasallam. اللهم إنا نسألك السلامة والعفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة وفي الأهل والجسد والمال والولد والمسلمين وأنا أنا أجمعين يا الله يا تهن كمى مهونكى kepada Engkau akan kesjahtraan pengampunanmu. dan kesihatan yang berkekalan terhadap agama, dunia dan akhirat serta keluarga, tubuh badan, harta benda, anak pinak seterusnya segala semua orang-orang orang-orang muslimin. Allahumma rabbana taqabbal minna du'a'ana innaka antas sami'ul alim wa tub 'alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. اللهم أختم لنا بحسن الخاتمة ولا تختم علينا يا الله بسوء الخاتمة وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين تقبل الله منا Minna wa minkum taqabbal ya karim. Terima kasih yang diucapkan pada Ustaz membacakan doa sebentar tadi. Moga-moga Allah mengkabulkan doa kita sebentar tadi tuan-tuan di bulan Ramadan ini agar kita menjadi ayah yang memimpin betul-betul berdasarkan pada perintah Allah Subhanahu taala mengikut panduan daripada al-Quran dan kita ingin ingin berkongsi kemanisan daripada al-Quran ini agak ia menjadi cermin ustaz ya yeah. kalau tadi bercakap tentang kaulan sadida sadida itu yang baik kerana ia reflect daripada al-Quran arahan daripada Allah SWT. Kita ingin berkongsi mesej ini dengan lebih ramai lagi dan salah satu kempen yang kita laksanakan adalah kempen Wakaf Al-Quran. Ya, ke hospital, ke pusat kesihatan seluruh negara. Ya, bagi tuan-tuan yang ingin bersama dalam projek Wakaf ini agar lebih banyak lagi mushaf yang dapat ditatap dan dipantulkan dalam akhlak uh, semua orang yang membaca mushaf yang tuan-tuan perempuan wakafkan moga-moga ia menjadi jariah kita apatah lagi gandaan pada bulan Ramadan Al-Mubarak ini. Kita doakan agar terus kita bersama Al-Quran pada hari ini mungkin di hujung rancangan ini kita boleh bertanya ayah-ayah macam saya, adakah hari ini saya menjadi cermin retak untuk keluarga saya ataupun cermin yang indah yang akan membawa saya menuju bersama keluarga ke syurga Allah Subhanahu wa taala. Sama-sama kita muhasabah mensama Ramadan, barang siapa yang berpuasa dengan penuh keimanan dan penuh hisab, tengok pada diri Allah akan ampunkan dosa kita semua. Amin. Amin ya rabbal alamin. Bertemu dalam ulangan pada jam 10.30 di Astro Oasis dan juga 4.30 pagi di TV Al Hijrah. Kita bertemu lagi pada siri dalam tajuk-tajuk menarik daripada Al-Quran Kalam Ilahi dalam Majlis Ayah, Ayah Pemimpin Masuk Syurga Sekeluarga. Assalamualaikum.